대 untuk melihat sendiri persiapan di International Media Center dan International Broadcast Center. International Media Center diuruskan, dikelolakan oleh pihak bernama manakala IBC diuruskan oleh pihak uh, RTM. Uh, setakat hari ini uh, jam 12.30 tengah hari, sebanyak 34 negara uh, termasuk Malaysia telah menghantar wakil uh, media agensi dan para wartawan dan secara keseluruhan terdapat 290 agensi media dari seluruh dunia yang telah mendaftar untuk hadir ke sidang kemuncak ASEAN ke-47. Setakat ini jumlah keseluruhan adalah 2854 orang yang telah mendaftar. Ini jauh lebih tinggi dari angka asal yang dimaklumkan kepada saya iaitu 17770 dan uh, jumlah uh, official media Malaysia 648 orang uh, media tempatan 327 orang manakala media antarabangsa 1277 orang uh, negara yang telah menghantar jumlah uh, yang paling besar adalah Jepun sebanyak 314 orang wartawan manakala bagi Republic of Korea ada 101 orang dan untuk United States of America 181 orang dan kita lihat bagi Philippines juga jumlah yang agak besar 68 orang memandangkan Philippines akan menjadi pengurusi ASEAN yang seterusnya selepas Malaysia menamatkan tugas pada tahun ini. Saya juga telah melihat beberapa persiapan dari segi sama ada fotografi, dari segi video di pihak MCMC telah disediakan dalam ruang bagi wartawan sebanyak 6 5G in a box dan di keseluruhan KL Convention Center terdapat 33 uh, 5G in a box. Ini jumlah yang lebih besar berbanding uh, dulu. Uh, manakala bagi uh, internet uh, ataupun wifi, uh, fixed line internet yang telah disediakan adalah uh, melalui uh, TM, Telekom Malaysia. Uh, maximum bandwidth yang disediakan adalah sebanyak uh, 10 gigabit dan uh, access point uh, yang telah dipasang menggunakan Wi-Fi 7, Wi-Fi 7. Uh, bermaksud pada satu-satu masa uh, jumlah peranti yang boleh disokong oleh Wi-Fi 7 uh, access points ini uh, adalah sebanyak 3000 uh, peranti tapi boleh ditambah menjadi 4000 peranti. Jadi persiapan kali ini termasuk dari segi internet jauh lebih uh, baik. Dan saya percaya sidang kemuncak ASEAN ke 47 dan juga siri pertemuan mesyuarat yang bakal diadakan akan dapat dilapu dengan baik oleh rakan-rakan media. Selaku hos penyiar, pihak RTM akan mulakan Grand grandstand ASEAN pada 24 Oktober jam 2:45 petang sehingga 4 petang dan 25 Oktober sehingga 28 Oktober Grandstand akan diadakan oleh pihak RTM dari 8 hingga 10 pagi setiap hari Manakala 26 Oktober sahaja iaitu hari sidang kemuncak khusus Dia akan diadakan dari pagi, awal pagi sehingga ke sebelah malam Dan ada beberapa program khas yang akan disiarkan secara langsung melalui bernama TV dalam pelbagai bahasa setiap hari sehingga 28 hari bulan Oktober. Jadi ini antara beberapa persiapan dan maklumat yang ingin saya sampaikan. Saya buka untuk apa-apa soalan rakan-rakan media. Ada? Berkait lawatan dan juga persiapan sempena sidang kemuncak ASEAN ke-47 ada? sila. Adakah Nurin pada RM. soalan saya adakah hasil dari tinjauan ni jumlah keseluruhan media yang mendaftar tu dapat tahu dengan tepat. Ya, saya lihat dari segi beberapa persiapan termasuk uh, tempat mereka boleh bekerja, workstation bagi para wartawan dan juga beberapa ruang lain yang telah disediakan saya lihat lebih baik berbanding dahulu dan cukup ya, dari segi kelengkapan terdapat 16 agensi media yang akan mereka telah menempah beberapa tempat khusus untuk kemudahan petugas-petugas mereka tapi umumnya memang apa yang disediakan kali ini terutama dari segi Capaian internet, ya, itu jauh lebih lebih baik. baik. Yeah. So, so, so others public. can hear, boleh-boleh, just use it. There are still concerns from public about the road closures, diversions and all that. Uh, do you have any advice for public when it comes to that? Yeah, jadi berkenaan dengan laluan. Uh, memang semalam Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Fadil uh, telah mengeluarkan kenyataan dan uh, ada diterbitkan beberapa uh, infografik untuk sebaran umum. Uh, saya akan minta supaya maklumat ini uh, terus disiarkan uh, dan di saluran-saluran uh, rasmi uh, dan juga bersama rakan-rakan media, uh, terutama penyiar-penyiar radio dan Televisyen kita akan minta supaya dihasilkan kapsul ringkas untuk memberi penerangan mengenai laluan-laluan uh, yang akan ditutup. Umumnya ditutup secara berkala ataupun sementara. Uh, tapi di kawasan khusus sekitar KL Convention Centre, uh, terutama pada 26 hari bulan itu memang laluanya uh, terhad akan ditutup. Uh, untuk memudahkan perjalanan bagi sidang kemuncak ASEAN ke-47. Tapi umumnya kita rujuk kepada Jabatan Siasatan dan uh, Pengurusan Trafik JSPT, PDRM untuk maklumat tepat saya akan dapatkan dan kita berikan uh, kepada semua media untuk sebaran nanti. Salah satu highlight uh, event ASEAN kali ini ialah uh, kehadiran Presiden Amerika Syarikat Donald Trump. So di peringkat kerajaan sekarang sudah ada dah, dah finalize ke bila dia akan hadir dan dah ada tentative schedule mengenai apakah yang akan dia sertai sepanjang keberadaan di Kuala Lumpur. Ya. Jadi uh, apa yang telah di maklumkan kepada Jemaah Menteri pada Jumaat lalu ialah uh, tuan yang terutama Donald Trump akan tiba pada 26 hari bulan. Dan uh, maklumat itu uh, uh, telah disampaikan kepada Jemaah Menteri Dan sekiranya ada apa-apa perubahan pihak uh, Kementerian Luar akan maklumkan Tapi perincian pada waktu ini uh, mungkin boleh rujuk dengan uh, sama ada Duta uh, ASEAN Ataupun dengan pihak uh, KLN nanti Tapi sah uh, tiba 26 hari bulan Baik, ada apa-apa soalan lain? Kalau tak, saya ucapkan terima kasih dan insya Allah kita akan bertemu pada 26 hari bulan ya, dan acara-acara sampingan. Terima kasih. Malaysia